Okay, so that title doktor saya ni pun, dah Doktor Falsafah ni pun direalisasikan juga sebab kanser. Pada masa yang sama saya diagnose kanser tu, tahun tu saya bertekad sebenarnya. Sebab saya dah mulakan PhD saya ni tahun 2017. So tahun 2023 dah masuk 6 tahun. Saya masa tu macam cakap ini tak boleh lah, sama ada saya quit ataupun saya habiskan je. So saya memilih untuk habiskan. So saya dah bertekad, saya dah buat saya punya planning, saya dah set saya punya goal, saya dah jumpa supervisor, saya cakap tahun 2023 ni Prof, saya nak kena graduate sebab saya dah tak larat dah nak buat saya punya thesis, saya dah penat dan saya just nak bebas. Okay, the moment saya buat keputusan tu, tak lama lepas tu saya diagnose cancer. So saya terpaksa untuk hold saya punya PhD, saya punya submission lah kiranya kan. Dan masa saya lepas saya punya surgery lah, so saya memang mengambil keputusan untuk kurangkan aktiviti jobs lah. Okay, sebab saya freelance, corporate trainer, also coach. So I am consciously, sebab saya nak fokus pada saya punya health, so saya cuba tak ambil mana-mana projek yang besar-besar yang mungkin akan take in a lot of time for my recovery kan. So bila kita lepas surgery, so doktor akan bagi masa you kena recover from the surgery. So banyak masa juga saya kat rumah, apa saya nak buat kan? Takkanlah saya nak duduk-duduk nak tunggu dia nak heal juga. So the mind ni akan sentiasa macam bila dia banyak masa, dia akan start to be negative kan. So then I said, okay, inilah saya ada masa ni, memang Allah nak bagi. Sebab lepas surgery saya ada masa, sebab duduk kat rumah, saya start buka balik laptop, saya buka balik saya punya thesis, saya start writing, saya tulis, saya baca balik. So benda tu distract saya daripada memikirkan saya punya health situation. August saya diagnose bulan March. August saya submit thesis untuk Viva. Bulan November tahun lepas saya convo. Alhamdulillah. Dan saya boleh katakan kalau bukan pasal kanser, mungkin saya bertangguh-tangguh lagi. Saya juga ada persepsi sebelum saya diagnosis yang kanser ni adalah penyakit orang tua lah kan? Dan research dah menunjukkan yang kanser dan penyakit critical illness ni menyerang more and more younger people. So kita dengar bukan lagi kanser ni 60-70, lepas tu dia dah jadi 40-50, sekarang ni dia jadi 20 dan 30-an. Okay, kenapa? Saya tak boleh nak bagi tahu kenapa, sebab saya pun sendiri cakap tadi, saya sendiri tak ada jawapan kenapa saya dapat kanser. Dia sangat-sangat kompleks. Jadi kita perlu beringat yang kanser ataupun critical illness tu boleh menyerang sesiapa pun, tak kira umur, tak kira usia, tak kira gender, dan juga kaum lah. Okay, tapi apa yang kita boleh buat ialah dalam beringat-beringat tu ialah penjagaan diri kita, self-care tu, aware. Sebab so, body kita ni sangat pandai. Kalau something is wrong in our body, tak, jangan jumpa doktor dulu, sebab dalam ni dah ada hospital. Dalam ni dia ada dah alarm yang bagi tahu kita something is not right. Something is not right yang perlu kita lihat. Tapi kadang-kadang kita ala pening sikit je, ala sakit sikit je. So je tu, so kita ignore, padahal itu adalah sign already. Dia dah bagi tahu. Tit kan. Jadi jangan ignore. So untuk saya ialah kita kena go inward, okay? Dengar kita punya naluri hati, our intuition tu. Kita sekarang ni dalam modern days ni, benda tu terlalu noisy sampai kita lupa nak dengar apa badan kita cakap. Saya letih ke hari ni? Nak tidur ke? Tak nak tidur lah, kawan ajak keluar. Tapi letih ni, kan? We need to acknowledge signals yang body kita bagi tahu. Okay.